Umum mengetahui bahawa wabak pandemik COVID-19 ini pada mulanya dikesan di benua Asia. Atas sebab itu, beberapa buah negara di benua Asia adalah antara yang terawal dalam kuat kuasa perintah berkurung. Tindakan proaktif itu juga boleh dikatakan punca beberapa negara boleh menamatkan pelaksanaan perintah berkurung. Walaupun begitu, beberapa buah negara di Asia dilaporkan telah berdepan gelombang kedua COVID-19. Kami akan kongsikan 5 pengajaran daripada kesilapan yang dilakukan oleh negara-negara tersebut menerusi video ini. Nombor 1. Gelombang peningkatan kes dan kluster tidak dapat dielakkan. Gelombang kedua merujuk kepada kemunculan semula kes jangkitan selepas populasi tersebut merekodkan penurunan dalam jumlah kes sebelum itu. Negara-negara seperti Korea Selatan yang mempunyai pelbagai strategi berkesan untuk menangani wabak ini juga mencatatkan peningkatan kes dan kluster baharu. Nombor 2. Sekatan mungkin akan kembali. Kejayaan perintah berkurung tidak bermaksud kawasan itu akan bebas daripada COVID-19. Pulau Hokkaido di Jepun adalah antara yang terawal dalam kuat kuasa perintah berkurung pada hujung Februari lalu. Walau bagaimanapun, pulau di utara Jepun ini dilanda gelombang kedua COVID-19 kurang daripada 1 bulan selepas kerajaan tarik balik sekatan darurat. Nombor 3. Kuarantin individu pulang dari luar negara. Peningkatan di wilayah Jilin dan Heilongjiang di China berlaku disebabkan kes import dari negara Rusia. 8 orang warga negara China yang pulang dari Rusia disahkan positif COVID-19. Ia mendorong 300 orang lagi yang pulang pada waktu yang sama dengan 8 individu tersebut untuk menjalani kuarantin sendiri. Bagi memastikan individu tersebut mematuhi perintah kuarantin, semua rakyat yang pulang dari luar negara perlu memakai gelang tangan elektronik di Hong Kong. Nombor 4. Jangan hilang momentum, test dan trace. Bukan sahaja kita perlu tahu siapa dijangkiti virus tersebut, kita juga perlu menjalani ujian antibodi untuk kenal pasti bekas pesakit COVID-19. Hal ini demikian kerana individu-individu tersebut mempunyai kemungkinan besar untuk tidak dijangkiti wabak berkenaan pada masa terdekat. Nombor 5. Perkhidmatan kesihatan awam perlu sesuaikan diri. China telah membina sebuah hospital yang menempatkan 1,000 katil di Wuhan dalam masa 8 hari saja. Apabila gelombang seterusnya muncul pada masa hadapan, mereka sudah tahu apa tindakan sewajarnya yang perlu diambil untuk membendung penularan pandemik tersebut. Oleh itu, kerajaan perlu sentiasa melabur dalam perkhidmatan kesihatan awam. Dengan cara ini, negara mereka akan sentiasa bersedia untuk menghadapi penularan pandemik pada masa hadapan. Semoga negara kita juga dapat mempelajari sesuatu daripada apa yang berlaku terhadap gelombang kedua COVID-19 ini. Akhir kata, kita tidak akan bebas sepenuhnya daripada wabak ini selagi tidak mempunyai vaksin yang berkesan dan mudah didapati. Semua orang juga dinasihati untuk tidak alpa dan leka selagi vaksin tidak ditemui. Semoga suatu hari nanti semua negara bebas daripada ancaman COVID-19 termasuk negara kita sendiri, Malaysia yang tercinta.